Jakarta sekarang ini. Oh, peluang dalam pasan penalti bahaya untuk pasukan. Oh, sayang sekali. Hampir-hampir pasukan Pahang dibolosi. Habib Harun melakukan larian solo yang begitu bijak. Hampir-hampir dia dapat menewaskan Zarif Irfan sebentar tadi. Daripada kawasan, kita katakan kawasan 40 meter ini, naik ke atas dia. Melepasi kawalan Muslim Ahmad. Dan kemudiannya melepasi kawalan Ashraf Al-Hafiz.